saya ditawarkan untuk berlakon dalam filem Bumi ini oleh pengarah dia sendiri. Mula-mula saya tak tahu yang offer dia ni adalah filem, tapi dia dengan bersungguh-sungguhnya menawarkan saya untuk berlakon dalam filem ni. Bagi saya kena fikir dulu, pasal filem adalah satu medium yang agak besar. Pada saya harus memilih cerita dan orang yang saya bekerja dalam filem, sebab impak dia lebih besar daripada drama TV. Jadi akhirnya saya setuju untuk terlibat dalam filem ni. Pada saya yang menarik dalam filem ni adalah jalan cerita dia dan cara penulis atau skrip itu ditulis. Dan watak saya dalam filem ni adalah sebagai Rosman. Dia ni adalah manusia di alam nyata ni, berkebolehan dalam seni mempertahankan diri sikit, mempunyai dua kawan, dan pada satu hari mereka masuk ke dalam hutan dan tiba-tiba dia hilang ke alam bunian. Di sanalah bermulanya cerita-cerita dan insiden-insiden yang menarik dalam filem ni, yang pada saya belum pernah lagi filem Melayu, filem Malaysia yang memaparkan cerita yang macam ni. Jadi pada saya agak beruntung sebab dia offer atau ditawarkan untuk berlakon dalam filem-filem yang jenis macam ni. Salah satu cita-cita saya sebagai pelakon, saya ingin berlakon seorang-seorang di depan kamera, sebab di belakang saya tak tahu apa yang terjadi, macam yang saya lakukan sekarang. Di belakang saya adalah sebenarnya layar hijau, dan saya tak boleh cerita lebih pasal filemnya belum keluar lagi, dan kalau saya cerita lebih dah tak best lah. Jadi tunggu filem ni bila ditayangkan di Pawagam, dan nantikanlah filem Bunian ni adalah satu filem yang lain daripada apa yang pernah diterbitkan oleh mana-mana produksi di Malaysia. Okey, saya dalam filem ni sebagai Rosman. Mereka-mereka yang terbabit dalam filem ni adalah Nasha Aziz, beberapa bintang baru yang cuba diketengahkan dalam filem ni. Jadi itu mungkin akan menyenangkan saya dalam proses pembikinan filem ni nanti. Nantikan saya, Rusdi Ramli, dalam filem Bunian.